Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi kita semua. Setiap ibu perlukan Najihah. Okey. Nanti awak boleh share dulu dekat anak-anak tim. Boleh komen dulu. Kita sama-sama share dulu ya semua. Selamat pagi semua. Memek. Okay, so kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum semua. Ha, hari ini saya merupakan hari pertama saya live sendirian. Sebelum ni saya ada team. Okey, hari ini saya live sendiri. Seorang diri. Ha. Risau ya. Jadi saya akan cuba yang terbaik. Semua kena masuk masuk share dulu. Share dulu dekat anak-anak team. Sekejap dah, nak share sekejap. Cantiknya awak. Haha, selamat pagi Cik Wawa. Saya sentiasa cantik sebab saya nak live. Ha, hari ni saya memang agak cantik rasa-rasa sebab saya teruja. Saya kena buat live hari ni. Kejap apa ni filter terlalu putih ni. Macam bukan diri saya dah ni. Bila dari syurga kan? Go Cik Eros, go. Thank you Cik Wawa, thank you. Okay, hari ni kita nak kecek pasal apa? Banyak kita nak kecek hari ni ha. Okay, semua masuk support dulu. Masuk support Eros Live ni semua. Najihah Corps, Najihah Clan, semua masuk support. Okay, hari ni kita akan cakap pasal banyak kita ke story. Lepas tu nak cakap pasal agent, nak kecek juga pasal produk, nak kecek juga pasal lawatan maring. Ha, banyak benda kita nak kecek ni. Ha. Selamat pagi Rosa, selamat pagi Cik Ida. Selamat pagi semua. Semua dah breakfast ke? Thank you yang mana dah masuk live. Thank you juga yang mana dah tag anak team. Thank you Cik Wawa. Belum. Kenapa belum breakfast? Rose pun belum breakfast tapi Rose minum kopi bidara dengan asam yang Cik Anna letak di depan PC dia tu, Rose ambil. Rose dah breakfast ke? Rose belum breakfast. Rose minum kopi bidara sahaja hari ni. Cik Wawa dengan Cik Ida dah breakfast ke? Minum kopi bidara secawan. Rose dah okey ke semalam tak join lawatan? Rose dah okey. Cuma Rose tak okey sebab Rose tak boleh join lawatan tu. Rose rasa macam tak puas hati. Tolong ya, Cik Erna ambil tindakan bila kita nak pergi ke next lawatan ya. Sebab Rose rasa macam Rose tak boleh lah. Rose tak pergi. Rose kena pergi. Rose nak kenal Najihah Clan ni. Jom eh, dia live. Oh, wow, akbar. Dia kau semangat ni pagi petang nak makan gom muka Rose pula dah live ni. Okay, hari ni malam lagi ni. Apa-apa tak masuk lagi ni. Masuklah semua orang. Lepas sekali. Tak ada lagi. Tak kena sampai-sampai. Starting kita tak boleh aktif sangat. Nanti tak ada sampai ngujung. Nanti ada sampai ngujung lembek. Tak boleh kita nak kecek banyak hari ni. Tak boleh lepak-lepak lagi. Kita lepak mata lagi. Gitu. Kita kena sama-sama lepak dengan seset Najihah Clan lah. Biar viewers ni semangat nak tengok kita kecek. Gitu. Okay. Hari ni saya nak kecek pasal ni lah. Kelebihan-kelebihan agen. Jadi agen dah ke atas. Lepas tu nak kecek juga pasal kelebihan produk kita. Ha, saya tak si overclaim tapi saya bercakap based on result. Nah, gitu. Elena macam Taylor Swift. Alhamdulillah. Terima kasih. Terima kasih. Saya baru je belajar buat eyeliner ni. Tapi kurang menjadi rasanya. Nanti saya cuba improvekan lagi. Bulu mata pun dekat mana. Bulu mata boy of free one je ni. Okay, hi dekat IG pun hi. Thank you sebab sudi masuk live ni. Okay, kita tunggu dulu. Kita tak catch up lagi. Kita tunggu dulu orang-orang masuk dulu. Untuk sebelum kita catch up sebabnya
kita nak kecek banyak benda. Jadinya kalau kita kecek dah, orang baru masuk ketinggalan lah. Ha, tak ada dengar kita kecek ke apa. Jadinya kita tunggu dulu a few minutes, lepas tu baru kita kecek. Ha, gitu. Padang dah lah. Ha, memang padang dah. Duduk tengok mata dia. Jangan gitu. Jangan gitu. Okay. Nampaknya Najah tak ada jual eyeliner ke. Ha, tu nanti kita bincang. Ha, nanti kita bincang pasal eyeliner tu, kita bincang dengan madam lah. Ha, ni kita tengok. Kalau ramai eyeliner, kita suruh madam keluarkan eyeliner. Ha, nanti jadi bahan kosmetik pula. Okay. Kalau lipstick ada, tak serusi. Ni lipstick. Ha, kita ada lecu ni. Najihah punya lipstick ni pun laku juga. Sebab setakat saya pergi, masa pergi program outlet hari tu pun, kita tak macam fokus sangat dekat lipstick tau. Kita tahu. Sebab kebanyakan kadang-kadang ibu bapa, dia akan mahu kepada minyak aromaterapi. Kita just buat spare sahaja lipstick ni. Tapi alhamdulillah ada orang nak beli lipstick ni. Ha, maksudnya ada juga lah pengguna lipstick Najihah ni dari kalangan-kalangan guru. Cuma kita yang tak tahu. Ha, gitu. Okay, hari ni kita nak kecek pasal apa? Okay, first kali pasal lawatan Maren. Okay, Maren kita pergi lawatan ke rumah Najihah Clan. Nama apa? Okay, ke rumah Najihah Clan. Master leader kot. Nanti saya dah pasti nama apa. Tak, saya tak join. Saya tak join. Jadinya hak pergi mari Cik Erna, Cik Ida dengan Cik Wawa. Rasanya tak silap saya dua. Kedua rumah. First kali ke Barat 12. Second dekat Tumpat. Tak silap saya lah. Jadinya gila waktu tu banyaklah perkongsian antara apa ni? Antara Najihah Corps dengan set camp KI dengan Kilidus. Jat-jat. Dia tak tahu nama apa. Jadi susah sikit nak bercakap. Nanti tolong ya Cik Wawa bagi tahu nama siapa yang gimari. Ha, sebab gitu. Rus tak pasti nama apa. Takut saya sebut. Seronok Cik Rus pergi semua payu makan sedap-sedap. Itulah. Ha, Cik Rus tengok juga. Cik Rus join deh. Cik Rus join live set dia tu. Tu dekat leader Maziah di pasar Barat 12 tu. Ha. Hey, Cik Rus tengok ke lawatan home center. Okey betul, lawatan home center leader Maziah di Pasar Barat 12 dengan leader Adiana di Tumpat. Memang sedap saya duduk jamu lah, duduk atas ni digambar. Rus time tu MC. Jadi Rus tak boleh join, sepatutnya Rus join juga. Tapi Rus MC Rus tak boleh join. Ha, jadi Rus tengok lah, Rus join live set dia. Rus tengok sedap lah ni, ha, duduk jamu lah. Lepas tu Rus tengok banyak perkongsian, siap bagi sagu hati sama-sama share. Apa exchange sagu hati, ha, gitu. Kita maksudnya, kita walaupun kita tak pernah jumpa ke apa, kita akrab. Ha, gitu, jauh di mata tetap di hati, ha, gitu. Jadinya banyaklah juga perkongsian antara leader-leader dengan seset camp KI. InsyaAllah nanti ke next street, Rus nak join lah. Rus tak si MC. Mari Rus terpaksa MC. Rus memang nak pergi sangat-sangat. Tapi Rus terpaksa MC. Sebab Rus memang betul-betul tak sihat. Rus tak si lah. Rus mari bekerja dengan tak bersemangat. Kita ni kalau boleh nak pergi kerja semangat. Rus patutnya dapat 2 hari MC Rus deh. 2 hari MC Rus. Tapi Rus ambil sehari sahaja MC. Sebab rasa Rus kena bekerja. Rus kena bekerja, banyak benda lagi Rus kena settle dekat tempat kerja ni. Rus tak si apa panggil, biasakan diri Rus bermanja sangat. Jadinya Rus ambil sehari sahaja MC. Rus mari juga kerja hari ni. Gitu. Sebab Rus tahu Rus hari ni kena buat live. Jadinya Rus nak masuk kerja sebab Rus nak cuba untuk buat live tu. Okay, Rus tak ada baca komen lagi. Oh, dia sedap kecek ni. Komen pun tak ada perasa. Okay. Apa ni? Hai madam. Terima kasih. Apa ni? Seronok Cik Rus. Okay. Dah baca dah yang ni. Hello Cik Erna. Lepas tu. Oh, Akbar. Sekejap dengar baik ni. Nak baca ni. Tak baik ni.
Assalamualaikum. Ros semangat nak live. Ha, betul, ros semangat nak live. Ros sakit-sakit pun ros mari sebab ros semangat doa ni. Tak tengok dekat ni. Okay, thank you Cik Wawa. Thank you sebab ros dah apa ros biasanya ada team. Team support macam mana nak live, tapi ni ros sendiri ya. Jadi ros banyaklah kena belajar. Jadi hari ni merupakan hari first day ros belajar live sendiri. Ha. Okey ni okey Ros baca terbaik Cik Ros, terima kasih Cik Ida, terima kasih madam. Ros pun banyak belajar daripada madam jugaklah. Ha, madam pun walaupun madam tak sihat ke gap madam tetap masuk kerja. Ha, sebab dia bila kita dah semangat ni ke okay, jadi macam cuti lama-lama rasa banyak ketinggalan. Ros cuti sehari je mungkin ke. Tapi Ros rasa banyak Ros tinggal ni. Contohnya kalau waktu gap Ros rasa macam rugi sebab Ros nak sedap oh join dah waktu tu. Jadi excited tapi tiba-tiba tidak mengizinkan kesihatan memang tidak mengizinkan. Jadinya Ros terpaksalah MC. Itu pun dia tanya juga. Tak apa ke ni tak pergi gini-gini. Sebab Ros rasa macam. Sebab tu satu komitmen tau. Sebab orang beri kepercayaan untuk kita join juga benda tu. Tapi kita tak lagi. Ha, kita rasa bersalah lah ke. Ha, jadinya dengan cara Ros mengikut tim melalui live. Serius support gitu. Ha, gitulah. Jadi Ros rasa ketinggalan lah. Banyak benda ketinggalan. Ros tengok di grup-grup rasa macam. Kena masuk ni kerja ni. Tak boleh cuti lama-lama. Ha gitu. Okey, terima kasih. Terbaik Cik Ros. Terima kasih. Assalamualaikum. Selamat pagi. Selamat pagi juga. Cik Ros nak masuk dalam telefon. Ha betul. Cik Ros dia kecek pun nak masuk dalam telefon ni. Ha itulah kata. Assalamualaikum Cik Ros. Waalaikumsalam. Terima kasih. Sudi menerima kunjungan dari tim Najib. Assalamualaikum dan selamat pagi. Selamat pagi juga. Terima kasih yang mana sudi masuk semua pagi ni. Ha. Okay. First kali Ros nak kecek pasal apa? Ha. Hari ni. Jangan lupa. First of all. Ha. First of all. Ros nak oyak pasal pendaftaran ICN. Yang mana pendaftaran ICN dengan pendaftaran malam gala. Ha. Kan telah dibuka. Jadi yang mana rasa macam. Nak join, memang bukan rasa lah si out kena join. Sebab bagi saya, rugilah sebab madam buat tempat yang sangat-sangat-sangat cantik. Ha, ni adalah tempat yang terbaik madam pilih. Terbaik antara yang terbaik. Ha, jadi kalau si awak tak join, rugilah. Memang sangat-sangat rugi. Ha, ni peluang si awak untuk si awak mengenal lebih rapat dengan madam. Mengenal lebih rapat dengan Najihah Corps. Si awak janganlah hanya menjual produk tapi tak tahu. Tak kenal. Ha, tak si kita. Kita kena kenal dan menjual. Barulah kita rasa lebih bersemangat. Kalau kita, sama lah juga kalau macam Ros. Kalau Ros hanya bekerja tapi Ros tak kenal. Ha, tu. Orang atas saya Ros gano. Bila Ros tak kenal, jadi Ros kita bekerja hanya bekerja untuk diri kita je lah. Kalau kita kenal, kalau tambah-tambah orang atas saya kita terbaik lagi. Lagilah kita rasa macam kita di, apa lah? Di macam mana nak cakap kita ni lebih bersemangat lah. Rasa macam kita ni dikat. Haa gitu. Okay, untuk pendaftaran ICN dengan pendaftaran malam gala. Ha ni Ros siap print dah poster. Ha gitu. Apa lah harus tengok apa pada boleh jangan sakak. Ni, pendaftaran ICN dan pendaftaran malam gala ni penibatan untuk ICN which is key leaders. Ha key leaders kita buat di janda baik. Jadi si awak kena grab key leaders yang mana tak buat pendaftaran lagi tu cepat-cepat buat pendaftaran. Ha lepas tu untuk malam gala madam berbesar hati buka penibatan untuk Najihah Lovers dengan sehingga EP, Executive Partner. Jadi apa tunggu lagi peluang ni. You all kena grab peluang-peluang yang ada ni. Okay. Sebab apa? Sebab program ni kita buat banyak aktiviti. Kita dah plan, kita dah bagi tahu sebulan awal lagi untuk si awak apply cuti. Sebab tambah-tambah tu musim sekolah. Musim cuti sekolah. Jadi kita orang beritahu awal lah untuk si awak plan. Si awak punya cuti untuk si awak plan. Biar, sebab dekat area villa tu banyak juga yang saya tengok. Tempat-tempat lain juga untuk si awak stay. Ha, yang mana join malam gala pun si awak boleh pergi awal sambil-sambil bercuti dengan family. Ha, sambil-sambil tu malam tu pergi malam gala. Ha, grab lah peluang ni. Ha, dah naik set Cik Ros. Dah naik set Cik Ros. Kenapa tu? Cik Ros tak payah sangat. Sorry. Okay. Untuk patu pasal ICN dengan malam gala. Ha, Cik Ros ni kalau benda gone ni Cik Ros sakit ulir pulak nanti. Jangan rusi. Jadinya hak mana masuk baru join tu tak apa. Okay. First kali Cik Ros juga nak kecek pasal dah naik sekolah Cik Ros. Ha, dah naik sekolah. Kita cuti sekolah sampai berapa bulan? Tak cerita Cik Ros baru start minggu ni sampai
15 ke 16 eh. Oh, bulan depan Ros tak pasti. Tapi time tu cuti sekolah ke. Thank you madam. Okay, lepas tu okay. Kalau untuk agent, okay, kita cakap pasal kelebihan agent lah. Memandangkan okay, Cik Ros dekat sini sebagai customer service, betul. Jadi Cik Ros banyaklah terima-terima WhatsApp daripada first kali nak beli produk biasa je. Tapi bila dia dah tahu ada promo agent, dia tahu kelebihan agent, orang akan nak join. Sebenarnya kita nak buat orang tertarik dengan kita tu senang je. Kita kecek pasal keuntungnya. Ha, sebab apa? Gapa-gapa pun kalau kita nak beli, orang nak nampak untung dulu. Benda ni untung ke tak ke dia kalau dia beli banyak? Gitu je benar. Siapa-siapa pun macam pun kita lah. Kita nak nega produk orang. Kita tahu kita untung ke nak nega produk dia ni. Ha gitu. Jadi kapa-kapa you kena sentuh pasal commission berapa you dapat kalau you join agent. Ha, kalau you sentuh pasal benda tu, ha, baru you pergi ke next step. Lagipun kita jual produk yang dah ada result. Ha, kita boleh bagi produk yang dah ada result. Biasanya orang nak beli produk ni, dia dah dapat result daripada sign dia. Ha gitu. Faham? Ya betul, cerita pasal untung betul. Kita kena kecek pasal untung. Kalau kita tak kecek pasal untung, susahlah nak tarik orang apa ni join kita. Macam kita gini contoh eh. Ni contoh tips daripada Ros. Kalau Ros nak tackle hati orang tu untuk join agent. Jangan salah faham eh. Tackle hati untuk join agent. Okay, gini. First kali aku contact. Assalamualaikum. Boleh ke saya nak beli minyak bidara satu? Minyak saffron satu. Ha, dia cakap macam tu je. Lepas terus kata, Waalaikumsalam, boleh-boleh. Nak saya prefer kepada WhatsApp atau nak saya call untuk lebih details. Dia kata, WhatsApp lah. Kalau WhatsApp tak ada masalah, boleh juga. Okey, kita poik lah. Kalau beli satu, untuk minyak bidara berharga RM18. Yang ni pun RM18, sama harga. Tetapi, kalau untuk nak dapat sebagai Najihah Lover, pembelian RM50 dan ke atas. Okey, got it. Contoh, 18, darab 2 berapa? 32 betul. 36. Okey, 36. Cakap kat dia, RM36. RM36, apakah tertambah sikit lagi untuk jadi Najihah Lover? Berarti katalah kalau Najihah Lover ni kan, kita katalah Najihah Lover ni seolah mini agent lah. Macam dropship lah, cuma terus buat payment. Kalau dropship kan, you all jual produk dulu. Kita yang buat postage apa semua kan. Tapi kita buat gunakan mini agent. Kita ialah pembelian 50 dan ke atas. Lepas tu dia berkata, tapi saya dah biasa guna. Lepas tu kita pun, ya, kalau you biasa guna lagi senang kita nak promote. Bukan ke apa kita kata. Tambah-tambah pula bulan ni kita ada promo agent kak. Contoh kak ke puan ke. Bulan ni kita ada promo agent puan untuk bulan ni. Sampai hujung bulan ni saja lebih baik puan grab lah. Kalau tak rugi. Lepas tu kata, promo agent ni kan kita pun cakap lah pasal untung. Untung berapa? Bayar ke 18, tolak 13, untung berapa? Habislah 13. Untung 5 je. Kita ayat lah dia. Kita kata, keuntungan RM5 kita boleh dapat kalau mendapat kalau kita jadi agent. Hanya RM100 sahaja. Sebelum ni kita cakap lah, sebelum ni kita buat berapa ratus? 200.5 ke? Sebelum ni berapa ratus? Lepas tu ni untung RM5. Kalau kita join sebab dia serendah 100 sahaja. Janganlah kita buat promo agent gini kak. Apa kata kak Grab? Setakat ni hot mana kontak untuk beli 2 produk sahaja, mesti akan jadi mini agent. Mesti akan jadi mini agent. Bukan ke apa? Sebabnya? 5 ya. Betul lah 5 ya. Bila kita dah ni kan, rasa macam nervous sikit hari ni. 5 ya betul. Jadinya kita kena kecek pasal untung dengan dia. Okey, lepas dia untung, kita poyaklah. Lepas tu contoh kata, tapi akak jangan risau. Ataupun, tapi puan jangan risau. Apabila puan join agent ni, kami akan guide daripada zero to hero. Maksudnya, kami akan guide daripada segi content media. Kami sediakan daripada segi copywriting. Kami sediakan daripada segi apa sharing. Contohnya, kami juga akan buat live setiap hari. Yang mana live tu lah. Puan boleh ambil konten-konten untuk puan promote kepada customer-customer puan. Gitu je, kita kecil gitu je. Assalamualaikum, waalaikumsalam dan Najihah bantu. Ya betul, Najihah akan bantu. Betul tu bos je. Bos je sendiri kata Najihah bantu sebab terus tengok macam orang ni dia takut nak bisnes sebab dia takut macam sesetengah founder kau gapo kau. Dia fikir kau beli barang dia
kita kena fikir sendiri. Kan kita nak jual. Ha gitu. Tapi dia Najah ni tak. Dia akan bantu daripada kosong lagi. Jadi si awak jangan gusing lah. Biasanya kata kena apa buat video sendiri lah ke produk. Jangan gusing. Kita orang sediakan konten. Si awak just post sahaja. Ha. Biasanya kalau kita post, si awak jangan mudah give up. Kalau kita post hari ni, jangan expect customer kita mari masuk 5 lalu dok. Jangan gitu. Kalau kita post hari ni, tak semestinya customer mai beli lalu. Dia akan tengok dulu. Orang ni kalau nak nego, dia kena sabar. Ha, kena komitmen yang tinggi. Dia kena banyakkan bersabar. Sebabnya orang kau banyak sabar, kau banyak untung dia dapat. Ha, contoh deh. Saya kejaga farmasi. Farmasi tu, dia macam beli sikit-sikit. Ha, tapi dia ni kontak. Nak restock. Lepas tu, apa ni produk kita ni dah makin tinggi. Ha, dah makin tinggi, dah makin banyak permintaan. Farmasi, hok lama-lama, hok mana lost kontak tu. Tiba-tiba je masuk kontak Cik Ros. Saya nak buat pembelian lah. Lepas tu saya berkata, okey, apa kata buat pembelian secara agent. Ha, buat pembelian secara agent sebab kita pada ni. Oh, barulah repeat order sampai 500-600. Ha, kita tak expect apa benda tu. Sebab apa? Sebab dia dengar daripada orang lain. Apabila Najihan ni tinggi permintaan, okay, akan sampai juga benda tu. Kau itu siapa kau itu ha? Dia marketing dia banyak daripada segi offline. Offline daripada segi apa? Mulut ke mulut. Ha, kita ekoyo ni produk ni jadi. Ipa tengok sign dia pakai jadi. Hak tu pergi siapa kau tu pula produk jadi. Ha, tu adalah secara offline mulut ke mulut. Pasal secara online dia tengok melalui marketing. Melalui live. Banyaklah marketing dari segi live daripada segi poster-poster. Ni kita menggunakan duta pula. Ha, jadi banyak masuk permintaan. Eh? Orang tak akan beli produk ni kalau tak ada result. Ha, gitu. Orang tak akan beli. Sebab tu kita ni, produk kita ni, kita kena banyak cerita pasal kelebihan lah. Ha, janganlah si awak macam nak jual setakat awak pasal duit saja. Tak boleh cukup. Si awak kena awak lah cukup keuntungan dia dengan kelebihan produk ni. Ha, gitu. Masuk je live Najihah hari-hari boleh belajar. Betul tu Bos Jo. Kita masuk je live Najihah. Najihah ni, saya deh. Saya tak tahu apa pun pasal produk ni masa first saya masuk. Saya jujur lah. Tapi, May dengan Bos Jo bagi masa seminggu untuk saya study pasal produk ni saja. Ha, saya study, saya kata, oh, rupanya banyak kelebihan. Bukan setakat ni saja saya tengok live. Saya tengok ni, saya set marketing. KMKI duduk live semua hari-hari. Saya dengar. Saya ada kecik gapo. Saya catat. Saya catat poin dia. Contohnya dia kata gapo. Pasal kelas setiap hari. Setiap petang. Kita ada sharing pula. Sharing gapo. Bukan sharing saja, tetapi sharing wins. Ha, sharing wins. Wins ni gapo. Okay. Sharing kejayaan-kejayaan yang pernah capai. Sepanjang you all berada dalam Najihah ni. Ha, setiap sini Madam buat live. Madam bukan buat live saja. Macam-macam dia buat program untuk Najihah Clan. Untuk memberi support kepada tim-tim. Ha, maksudnya, Najihah ni tidak meninggalkan you all lah. Ha, once you all mendaftar, berdaftar under Najihah HQ, Najihah HQ akan bantu you all. Ha, gitu. Sebab kita tengok lah based on result-result, feedback-feedback, semua repeat order. Back kuasanya customer, dia mari dekat walk-in lah, walk-in HQ. Kebanyakan tak jadi agent pun. Tapi dia beli banyak produk. Dia beli banyak produk tak jadi agent pun. Jadi, saya rasa macam rugilah benda tu. Ha, siapa kata lah, apa kata jadi agent? Alang-alang beli banyak produk jadi agent. Tak dapat, saya pun tak dapat untung. Saya pun tak dapat untung pun. Malah saya suka membantu. Ha, bukan apa kalau jadi agent utuh banyak mesti orang kita kena nego. Tengok-tengok jadi dia nak nego lah pula. Ha, lepas tu saya tengok okay. Ada time tu saya jaga HQ, saya tak pasti nama apa, tak ingat. Budak lagi dalam umur 20 gitu. Dia mari tu dia masih beli 3 4. Ha, dia beli sikit-sikit lah. Saya berkata lah, out business kau. Lepas tu dia kata, tak lah saya gini je saya pakai. Lepas tu ada mak setara nak saya main beli sini. Kata, apa kata out business? Ha, saya ada, apa kata out business? Sebab tak rugi pun out business sebenarnya. Lepas tu dia kata lah, dia macam tak berani kita nak business ke apa. Lepas tu kata, alah-alah mak setara awak guna ni, out business lah awak ambil harga agent. Bila awak ambil harga agent, awak jual jauh dapat untung kau. RM5 tu orang tak wish saja-saja RM5. Ha, lu ni tandah pun dekat siar. Dah nak masuk dah ni. Jadi RM5 ni bukan senang. Dapat aku tak we free-free. Ha, jadinya cucu lah. You kecil, kalau you orang begini, you start business, you dah kenal pelanggan you. Nanti next time, produk you ni, produk yang you jual ni boleh pergi jauh dengan you. Ha, dan mana tahu you boleh jadi lepas agent, stockist, leader. Ha, kita tak tahu ke benda tu ke. Ha, lepas tu dia kata, betul juga tu dia kata. Kata, ha, memang betul pun.
confirm pasal you pun daftar jadi mini agent. So apa? Sebab madam bagi peluang kepada hok mana hok tak mampu, kurang mampu untuk jadi mini agent. Madam bagi peluang serendah 100 sahaja untuk you all jadi mini agent. Nak cari mana you all? Kalau lah pergi mana-mana produk jarilah jumpa RM100 tu boleh jadi agent dah. Sebab untung besar. Pihak dah? Haa gitu. Gapa ni? Masuk jelas. Okey, sahabat yang berani betul manfaat Najihah. Assalamualaikum Cik Ros. Waalaikumsalam. Ini percaya pada proses. Betul, percaya pada proses. Biar lambat tetapi percaya. Haa gitu. Najihah bantu. Okey, terima kasih kami kat sampai jadi. Okey, banyaklah manfaat-manfaatnya. Okey. Lepas tu kelas setiap hari. Kelebihan dia, kelas setiap hari. Lepas tu kelas bagi wins. Ha, setiap petang kita orang buat Zoom. Share wins masing-masing. Kadang-kadang tu madam masuk dengar juga. Madam share juga. Ha, maksudnya biasanya kalau you us masuk team kan, dia ada ni, dia tak terlibat dengan founder, betul tak? Tapi madam kita ni nak terlibat berlaku. Yang mana madam tak setiga, so okay pun anak team dia. Ha, madam dia pesen lagu ni. Pesen nak kenal berlaku anak team dia, nak tahu khabar anak team dia ni okey ke dok gapo. Kalau macam lama dah tak restock, mesti madam akan suruh Cik Erna ke Cik Wawa kontak. Apa ni lama tak kontak, tak restock, bukan nak paksa, nak tahu gapo masalah dia. Ha, gapo masalah yang dihadapi, kita boleh bantu. Ha, contoh siapa-siapa sakit ke, madam akan tu suruh tanya dia duduk mana, nak bagi buah dan nak bagi kau ni. Madam ni sangat caring lah dekat dia punya anak-anak team ni. Jadi si awak, okey, jadi si awak jangan rasa diri ditinggalkan lah bila join Najihah ni. Ha, gitu maksud saya lah. Waalaikumsalam, ada support. Terima kasih sudi support. Terima kasih semua. Seronok bila madam support live. Ha, betul. Hai. Seronok bila madam support live. Okey, lepas tu okey, lepas tu kalau join agent juga di guide from A to Z. Lepas tu disediakan bahan marketing. Bahan marketing lepas tu ha, ni satu lagi kelebihan si awak. Kita kan jual pes ni ha. Jual pes ni kan. Ni, oh balik pula semangat kecil. Ha, kita kan jual pes. Lepas tu pes ni kan, kita macam toksik lah. Orang macam ingat ayam bakar, boleh buat ayam bakar. Ayam madu boleh buat ayam masak, ayam madu. Kita orang buat apa? Setiap Rabu kita buat sesi memasak pula. Ha, benarnya kita orang ni bukannya chef-chef pun belakang. Tapi kita akan cuba inovasikan benda tu sebab nak suruh apa ni, tim-tim kita ni ada idea ni nak jual kepada customer. Bukan setakat nak kita banyak ke, hok mana kontak kita nak beli, kita akan pas kepada tim dulu. Kita fokus kepada tim dulu. Kita fokuskan kepada bisnes melalui tim dulu. Ha, kita akan paskan nombor kita kepada tim. Yang mana dekat tim ni, dia contoh dia kata, salam, saya duduk area Alustar lah. Okey, kita cari tim kita duduk area Alustar. Kita pas dulu nombor dia. Kalau dia tak ada arus sangat, tak ada orang situ, baru kita push melalui HQ. Naknya betapa kita ni caring dekat kita punya tim. Nak suruh tim kita ni rasa macam biasanya orang ni kan nak start nego, dia orang beri seproduk dia tu, so semangat dah. Baru so memang gitu pesen kita. Pesen kita kalau bahagia kita senyap, tak ada orang beri, ya suruh tak semangat. Jadi kita bantu dia dengan kita cari dulu customer ke dia. Lama-lama dia semangat agak. Tak cakap pula atau ada tangis lah kata. Ha, gitu. Lepas tu kita buatlah sesi memasak. Kita buat macam-macam lah. Macam kita buat papri. Esok gapo nak masak. Jangan lupa tu join sesi memasak esok ni. Yang tu surprise lah. Tak boleh hoyak lah gapo. Gitu. Kita nak semua orang masuk ni tengok gapo resepi. Ni sesi nak cakap punya resepi lah. Jadi ada yang cuba juga buat jadi. Alhamdulillah yang tak menjadi, teruskan lagi. Gitu. Sangat carry Made Energy Hair Cleanse. Betul. Sangat carry. Kita panggil tak tinggal antara satu sama lain. Sebab tu awak kena masuk pendaftaran SCN dengan Malam Gala. Malam Gala tu join lah tema Bollywood. Bila lagi si awak nak jadi Syaruhair, nak jadi apa kaju. Bila lagi tiny lah si awak kena grab peluang jadi pakar comel-comelnya. Ha, gitu. Assalamualaikum, selamat pagi Cik Ros. Waalaikumsalam Kak Amy. Hai semua. Ha, jangan lupa buat pendaftaran tu. Kena daftar sekarang. Kena berpuluh eh. Macam-macam ni aktiviti madam plan. Madam plan lama orang ni nak suruh. Apa ni? Biar semua tim puas hati.
dengan program-program yang Madam anjurkan. Ha, bukannya situ kita nampak yang Madam jumpa dengan semua-semua tim dia. Okey, lepas tu kita cerita juga pasal keuntungan yang tinggi lah. Memang sentiasa tahulah ke. Memang siapa-siapa pun tahu. Agent kalau ambil harga agent, memang komisen agak tinggi. Jadi berbaloi lah. Berbaloi lah join ni. Lepas tu program Madam anjurkan pun banyak. Okay, program ni sebenarnya yang Madam anjurkan ni hanya untuk menunjukkan support. Situ support. Macam contoh sesi live juga seteks ni tu kan. Lepas tu nak suruh apa? Nak suruh semua-semua anak-anak team masuk. Bukan gapo pun. Sebab nak tengok yang Madam ni kenal si awak. Madam kenal belakang si awak. Si awak jangan rusing lah. Gitu. Lepas tu lepas tu kita kecoh segapa ni. Okay, pasal ni lah kita start dengan aromaterapi dah. Cantik Cik Ros, terima kasih. Okay, pasal minyak aromaterapi. Okay, kalau melalui Maring, Maring kan Ros MC. Jadi melalui Maring, cerita Maring lah sebab Ros MC. Ada minyak bidara ni dekat rumah Ros. Jadi, Ros kurang sihat. Perut Ros bermasalah Maring. Ros apa minyak bidara? Ros apa minyak bidara? First tu rasa macam kurang berangin, biasalah. Sapu lama-lama dia rasa lega. Ros tak siapa claim deh sebabnya dia rasa lega. Sebab tu minyak ni, minyak aromaterapi ni, dia apa nak ayatnya, dia memberi terapi. Kita jangan kata menghilangkan, kita jangan expect kita pakai terus hilang. Oh, dah menjadilah membaik. Dok, jangan expect gitu. Sebab benda produk ni, benda produk-produk herba ni, dia take time. Okay, dia take time. Okay, contohnya sebab tu kalau macam contoh kita makan Panadol. Kita makan Panadol deh. Kita makan Panadol, teh ubat teh sakit. Kalau awak nak tahu, kalau awak pergi klinik kau, pergi hospital kau, doktor kata ke apa? Doktor tak kewi, awak ni makan ubat teh sakit tu. Doktor tak kewi. Sebab apa? Doktor nak suruh starting dengan benda-benda seseluruh. Seperti Panadol dulu, baru ubat teh sakit. Sama lah juga dengan minyak bidara. Okay, si awak terah dulu minyak bidara. Kalau tak boleh, barulah si awak terah ubat. Bukan gapo. Sebabnya, ubat ni bahaya juga untuk kesihatan kita, betul tak? Siapa bila kita nak telah ubat? Setakat ni, macam contohlah, kalau Ros ni macam period pain yang agak teruk lah. Kalau period pain, lepas tu gastrik pun agak teruk. Setakat ni, alhamdulillah lah, Ros bukan overclaim. Tapi Ros pakai minyak ni bukan menghilangkan dah. Jangan rasa macam menghilangkan dok. Dia melegakan. Menghilangkan, melegakan ni lain. Kalau kita melegakan, kita rasa hak benda tak boleh kita buat kerja, kita boleh buat kerja. Kalau hilang ni, dalam 10 minit kemudian, segar-bugar boleh lompat duduk. Rasa sakit juga, tapi boleh melegakan. Melegakan, which is kita boleh beri keselesaan lah. Hak kita tak boleh buat kerja, kita boleh buat kerja. Contohnya, kita sakit ni, senok-senok sangat ni. Tapi kita guling kan? Kita guling, kita bangun. Lepas kita sapu tu, kita boleh bangun. Boleh ke jalan. Bukan jalan mana? Jalan sekeliling. Boleh basuh pinggir. Maksudnya tu kita dah rasa lega lah. Dia tak hilangkan. Dia still rasa sakit. Tapi dia tak. Dia melegakan. Gitu. Kita jangan. Bila kita kecek juga. Kita jangan terlalu overclaim. Madam dengan bos je memang pantang lah. Orang overclaim. Bukan gapo. Sebab tak semua produk ni. You jangan overclaim tu. Maksudnya you jangan rasa macam kecek. Orang kata cek. Yang kecek tak khabar ingat. Gitu. Sebab apa? Sebab kita kena tengok based on result lah. Result kita kata melegakan, melegakan lah. Melegakan yang tak okey dah jadi okey. Betul. Melegakan tak okey jadi tak okey. Tapi ada setengah yang menghilangkan. Tapi tak semua orang gitu. Jadi better untuk jaga percakapan you all. You all cakap lah melegakan. Contohnya sakit kepala. Sakit kepala alhamdulillah memang sangat menjadilah. Kalau Ros, kalau sakit kepala memang jadi. Minyak bidara ni. Tapi kalau Ros, Ros tak suka sangat minyak. Ros suka kepada balm kalau sakit kepala. Suka letak balm sebab tahu bagi Ros balm lagi selesa untuk letak di kepala. Gitu. Jadi you all boleh lah guna poin-poin ni kecek dengan customer ataupun customer WhatsApp, okey? Customer WhatsApp you all kecek-kecek gitu je. Kak Amy lengoh-lengoh di kaki. Banyak berjalan pergi kelas hari tu sapu. Dengan Amy alhamdulillah dah okey. Alhamdulillah dah okey. Ya, kena kecil gitu je Kak Amy. Betul Kak Amy. Kalau lengoh-lengoh kaki. Lengoh kaki ni biasanya kena minyak berangin. Tapi ni aromaterapi ni lagi komolek lah. Dia sapu memang melegakan. Kita kena tukar ayat. Kita jangan kata menghilangkan. Kita kena ayat melegakan.
ayat paling selambat lah sebab kita si overclaim gapo-gapo. Okey. Lepas tu you ask kecek gitulah bila ni. Jadi nak kecek juga pasal agent kan. Agent ni siapa hujung bulan ni saja kita buat promo ni. Siapa buat hujung bulan ni saja rugilah kalau siapa-siapa tak grab. Ha, hak mana mak minyak tu cari anak tim banyak. Ni lah perlu WC awak. Ni lah perlu WC awak untuk cari agent ngama-ngama. Setakat ni di HQ alhamdulillah banyak juga masuk jadi agent. Ha, setakat ni dekat nombor customer service hari-hari orang minta nak jadi agent. Ha, kalau contoh orang customer service dia nak jadi Najah Lover, nak jadi dropship, mesti tahu agent lalu. Kita kena kecek lalu pasal agent, keuntungan dia tinggi. Sebab apa? Bukan you ask kena beli berpuluh-puluh botol jadi agent dah. Beli 9 botol jadi agent dah. 9 botol, mentah sangat lah you ask nak habisnya 9 botol. Tak rugi ke apa? Jadinya, sangat untung lah dia, agent. Ha, bukan setakat contohnya kalau ada bawah anak team US nak jadi agent. Bukan setakat guide daripada HQ. Bukan dapat bahan daripada HQ. Dapat daripada mak minyak set dia pula. Okay, okay, okay apa? Double untung lah. Double benefit yang boleh dapat. Ha, betul, promo agent serendah 100 boleh PMKM ni. Ha. Betul, promo agent serendah 100. Yang mana ni boleh PM? Yang mana contoh ke? Lo ni ke... Okay, pakat nak bisnes dengan ekonomi kita lah ni ke. Ha, ni lah perlu WC awak nak cari anak-anak team. Sebab lah ni ekonomi kita semakin menurun. Semakin harga pun banyak barang naik. Ha, tapi kalau benda-benda aromaterapi ni, kebanyakan orang ke ni, orang ke sanggup berhabis duit untuk rawatan. Ha, sebab dia bagi ros, benda kesihatan ni orang tak kira. Ha, benda kesihatan orang tak kira. Jumaat lepas akak dapat close doktor area Meru kapal kelancong aja ambil minyak dan bam. Ha, alhamdulillah betul. Doktor ni lagilah suka sebab apa? Kadang-kadang dia kerja OT. Malek tak tidur. Jadi ni lah dia perlu ada sakit kepala kau gapo. You us kena pergi cari tempat yang molek. Tempat yang mana? You us rasa macam boleh ada customer. Macam contoh Ruski program outlet. Thank you man. Kata gini cah, mana kata gilah program outlet tu. Misi kita jangan niat nak menjual. Misi kita niat kita untuk memperkenalkan Najihah. Nak biar semua orang tahu Najihah ni ada. Mungkin ada yang mendengar tapi dia tak nampak. Gitu. Jadi kita pergi saja. Okey. Time tu kita orang memang tak expect lah nak nego ke apa dok. Sebab kita fikir ke apa nak memperkenalkan which is nak edar flyers. Banyak ni flyers kita bawa ni. Sebab apa nak pas kau orang biar kenal aja. Lepas tu masa tu pendaftaran awal-awal tu biasalah awal-awal tak ada apa dok. Lepas tu nak tubik. Nak tubik tu duduk dekat pintu tubik tu. Kita duduk situ. Kita ada flyers ni, ambil lah puan. Ni kalau nak tengok lebih lanjut pergi ke bus sana. Nak tengok lebih lanjut pergi ke bus sana. Kita gitu je. Lepas tu dia kata, oh minyak Najihah, saya ada benar dengar minyak Najihah. Nak pergilah bus kat mana ya pergi sana. Okay, terus bawa. Terus bawa pergi kat bus. Dia kata, ni ke minyak Najihah? Okay, dia nak beli. Dia beli sah ke dua? Dua macam dua. Lepas tu kita pergi apa? Puan, kita ada promo agent. Apa kata puan jadi agent? Boleh puan bisnes sama tu. Sebab puan pun dah pernah pakai. Maksudnya dah ada result. Betul ke puan? Lepas tu kata, ha betul gini-gini eh. Jadinya, melalui result puan tu lah puan boleh berbisnes dengan orang lain. Kita kena pakai. Kita jangan tak pakai. Kita kena terah dulu baru kita boleh ngepeng. Kalau kita tak pakai, kita nak ngepeng. Orang tak percaya. Lepas tu orang mari soalan macam-macam. Kat mulut tak tahu kapa lah. Siap kena pakai dulu baru siap boleh ngepeng. Setengah orang yang retin ngepeng, pakar tak pernah, tak boleh gitu. Sebab kena terah dulu, ada result, apa pernah ngepeng. Sebab produk kita ni produk yang dah ada result. Produk kita yang, bukan produk yang bercakap sahaja tapi result tak ada dok. Bukan result yang dibuat-buat dok. Ni adalah feedback daripada orang-orang yang pernah datang, yang pernah guna. Maksudnya kita produk kita ni produk yang ada result. Ni, farmasi Wasik Rus. Sebab dia nak restock produk. Okay, nak restock. Dia dah beli banyak. Bulan lepas baru beli dalam 500 lebih dah produk. Dia beli minyak MP dengan MSS. Lepas tu ni, dia contact pula bulan ni. Dia nak restock produk. Sebab apa? Sebab dia kata cepat sangat. Cepat sangat habis, dia kata. Sebab dia kata macam minyak bidara, minyak aromaterapi ni laku.
Ha, maksudnya dia kata gitulah sebab dia bukan dia pakai dia dia farmasi dia ni bukan farmasi fokus kepada minyak aromaterapi pun dok. Dia letak je. Ha, dia letak je tapi alhamdulillah lah dalam kalangan tu kan makanan minyak aromaterapi anak kita. Ha, sebab tu kita jangan mudah give up dalam bisnes ni. Sebab benda yang ada result insya-Allah. InsyaAllah kita boleh pergi jauh. So you all kena cubalah ha, cari agen ramai-ramai time madam buka peluang ni. Ha, gitu. Satu lagi Rusnoyak repeat sekali lagi eh. Jangan lupa buat pendaftaran. Ha, pendaftaran malam gala dengan pendaftaran ICN. Sebabnya rugilah si awak tak join. Tak join. rugilah si awak tak join. Program-program ni. Sungguh saya memang rugi. Sebab apa? Sebab banyaklah plan ni. Saya tak ada hoya lalu. Jadi tak surprise. Memang banyak plan. Jadi saya kena join lah. Saya tak tahulah nak agak. Alah kita ni akan dapat masuk lagi satu farmasi. Alhamdulillah. Ni, yang mana ada farmasi ni boleh PM. Boleh PM farmasi mana. Lepas tu sebab, okay contoh eh. Cuba tengok dekat Instagram Najihah. Kita ada buat highlight tau. Highlight pharmacy. Dekat Instagram Haji Najihah tu kita ada buat highlight pharmacy. Which is kita minta gambar pharmacy, ambil gambar cara macam mana. Menunjukkan di pharmacy tu ada produk ni. Ha, kita berbesar hati dengan baik hatinya. Yang mana dah buat ni. Yang mana dah masuk macam contoh akak ni. Dia dah buat masuk lagi satu pharmacy. New branch ni dekat pharmacy Midas. Okay, bagi tahu pharmacy Midas tu. Tengok dekat highlight IG ambil gambar cara tu. Pasal atas gambar kita edit. So kita orang main-main nak gambar farmasi hok mana ambil produk Najihah ni atas gambar dia kita ke edit kita ke letak dekat highlight Najihah HQ juga. Kita ke buat macam seperti mak farmasi under HQ ataupun farmasi under team. Tak apa, hantar gambar kita ke edit untuk mengatakan produk ni dia jual dekat farmasi tu kita ke letak juga dekat story highlight kita. Dah ada masuk grup farmasi grup Cik Ros. Dah ada masuk grup farmasi grup Cik Ros. Cik Ros ketinggalan. So Cik Ros nak edit tu, nak atas dekat editing kita, nak suruh edit benda tu. So bila kita edit benda tu, kita letak dekat Nature HQ, insyaAllah lah. Orang boleh, biasanya orang ni malah ke, okay? Kalau dekat-dekat farmasi dia, baik beli farmasi tu. Ha, time ni lah si awak nak promote farmasi si awak. Ha, gitu. Okay, lepas tu nak kecek apa lagi ni? Ha, pasal apa lagi ni? Okay, pasal pes lah pula tiba-tiba pasal pes ni. Boleh-boleh poso ni, nak kecek pasal pes. Okay, bulan puasa kan ada dekat tu. Jadi, si awak kena kau-kau punya promotion pasal PES. Bukan ke apa? Sa, Rose, pernah awak balik PES dekat rumah Rose leh. Pernah awak balik PES. Dekat rumah Rose tu, mak Rose sekali. Semetah ya, air bakarnya guna dia. Memang semetah sungguh tu. Dia bukan buat ke apa, dia buat dengan ikan bakar. Dia buat ikan. Dia tak boleh mana air. Jadinya, dia pun buatlah ikan bakar. Dia kata, sedap ni, kayak gitu. Sedak ni. Lepas tu Cik Ros kata lah, sedak ke apa dengan ikan bakar? Cik Ros masa tu tak tahu lagi. Sedak ke apa Cik Ros biasa makan dengan ikan bakar? Dia kata, sedak cuba terah. Lepas tu Cik Ros tu terah. Oh, sedak sungguh ni kata. Lepas tu pesek. Nah, dekat puasa ni kena beli banyak dah tu deh. Pesek siap-siap dah. Oh, nanti mak bagi duit beli banyak-banyak deh. Nak cek dia ke puasa dia kata. Dia kata, seni tak payah nak. Kita nak itu rempah-rempah ke apa. Kira-kira masuk terus je. Oh, kata itu. Cik Ros kata, oh, tak apa nanti nak beli. Nanti. Hari-hari dia tanya, oh nanti. Tak boleh beli lagi dah nanti. Tunggu puasa ramai lagi. Kan dia beli hari ni, mungkin dia habis dah. Gitulah, tapi Cik Ros kena beli. Rasa hari-hari dah ada pesel tu. Rasanya dia nak makan sebelum puasa dah tu. Dalam puasa lain pula rasa kanya. Dah ada grup farmasi Cik Ros. Ha, itulah. Cik Ros tak tahu. Alhamdulillah. Ruas tak Cik Ros farmasi dah offline. Mudah dengan PES betul. Nanti Cik Ros masuk grup tu. Mudah dengan PES. Jodoh. Mudah dengan PES. Jadinya. Dekat bulan sponsor ni. Saya promote lah. PES awak. Bukan gapo. Contoh ke. Video-video. HQ buat ke. Saya boleh puasa si awak share dekat Facebook, share. Jadi awak kata, ni cara mudah ni boleh puasa ni, you kena pandai ambil peluang. Ha, contoh minyak deh. Contoh minyak boleh puasa ke apa boleh bahaya dia sakit kepala, betul. Minyak ramai orang gastrik, susu kambing, betul. Ramai orang mudah lesu, susu kambing ada, kopi bidara ada. Ha, kenapa lagi sawo nak senin nak promo? Sakit kepala. Bila-bila orang sahur ke? Sahur ke bangau lah. Lepas sahur tu sementara nak tunggu kerja kak.
Sapu kau ni. Kau ngata nak tutup pun buka celek mata. Ha, gitu je. Maksudnya, si awak promote melalui cara. Ataupun gini, okay. Okay, cara gini. You kena create satu problem. Then you buat solution dengan minyak. Dengan produk. Ikutlah contoh eh. Contoh satu masalah ya ke apa. Satu masalah bekerja. Bekerja. Kelip pukul 5 atau 5:30. Nak masak ke apa? Nak masak ke apa ni buka puasa? Haa gitu. Anda fikir, anda berfikir nak masak apa untuk berbuka puasa? Jangan risau. Pes Najihah ada. Haa gitu. Pes Najihah boleh memudahkan urusan anda untuk memasak. Haa. Ibu-ibu jangan risau. Ibu-ibu ke bapa-bapa jangan masak, okey? Jangan risau. Pes Najihah sentiasa ada untuk membantu memudahkan urusan memasak. Ah, letak pes tu kak, letak lauk kak, kira siap. Gitu je. Ha, gitu je cara nak promote. Ya mudah je. You kena create problem, you create solution. Ha, tu adalah yang dikongsi oleh Bos Jul lah. Ha, yang mana senang je untuk buat marketing. You kena create satu problem, then you create satu solution. Tu untuk pes. Untuk minyak. Ada masalah ke apa? Drive. Betul tak? Drive. Bila-bila puasa ni mudah lesu. Gi jalan jauh kak. Mudah lesu. Untuk kau ni dipala, kira segar. Bukan segar, ia melegakan. Ha, bukan celuk-celuk mata gini, dok. Ia melegakan lah, memberi fresh kepada semangat-semangat nak pergi pagi tu, okay? Ha, fresh lah balik-balik kerja serta takut oversleep ke apa. Jadi, kalau sapu minyak ni, ia melegakan buat kita lebih bersemangat. Ha, gitu je lah. Si awak kena create, pandai-pandai create. Ha, nanti set Najihah HQ akhir buat lah video-video. Ha, you all boleh share video-video tu. Ha. Kita akan cuba buat video-video bagi problem. Lepas tu bagi solution. Ha, you also boleh share-share video tu. Sepenuh bulan puasa. Sepenuh nak raya. Gapa lagi nak raya lagi lah seni. Kalau you all nak promote. Gapa ni pes ni. Sungguh eh saya. Ya. Nak puasa ni. Rasanya laku pes ni insyaAllah. Jadi you all kena ni lah. Selalu komitmen tinggi lah. Post omu, post omu, post omu, post omu. Dekat grup. Status. Dekat status post omu hari-hari tak apa. Orang tengok yang mula-mulanya. Lama-lama yang nak beli eh. Dia tengok mula-mula yang mengintai-ngintai. Di tirai kamar. Biasalah. Itai-itai dulu lama-lama kan. Sedap juga ni. Mudah juga ni. Ha, gitulah. Baik Cik Rus. Okay. Okay Kak Amy. Tu ha. Gitulah. Rus seru banyak sangat ni. Rus kecil ni. Tak khabar ingat orang kata. Rus memang gitu dia semangat. Okey, lepas tu noek gitulah. Jadi petang ni bersama dengan Cik Ida, rasanya Cik Ida kalau tak ada arah melintang ke, kalau semua sibuk, Rus pulak. Ha, gitulah. Antara, jadi si awak boleh tengok dalam muka Rus dulu, Rus. Kejap ada, kejap tak ada macam sismo ya. Lalu ni Rus ada, Rus. Sebab kan Rus tak boleh tak catch it, Rus kena catch it. Sebab Rus nak kenal Najihah Clan. Rus nak kenal, Rus suka lah kenal Najihah Clan ni. Rus rasa macam sangat akrab lah. Sangat akrab sungguh. Rus tengok macam... macam tak kenal. Tak pernah berjumpa dengan Rus ni. Memang tak pernah. Tapi Rus kecil macam pun pernah kenal je. Haa. Itu macam EPCT mari. Tak kenal pun kan. Kan pemasalah dia. Okay. Lepas tu Rus sedap dia buat. Alah. Lepas tu bila ya, balik tangan. Oh kecil pun baru kenal setahun. Padahal Rus tak kenal pun dia. Gitulah Rus suka. Rus suka kecil dengan customer. Lama kalau customer pula berhibu lah dengan Rus. Oh lah, berhi lah, berhidup. Jadinya si awak kena gitulah cara nak menjaga customer-customer. Ha, jangan sombong. Kalau dia beli dengan kita, kita kena apa panggil dia sampaikan kita, kita sampaikan dia balik. Ah ha, gitu. Apa tu, kalau kita, dia bersalah kita, kita kena bersalah balik dia. Gitu je benar cara nak menjaga hubungan. Okay? So, jaga hubungan tu adalah satu tips yang besar untuk you terus maju. Ah, sebab apa? Sebab bila kita jaga hubungan, orang akan support kita. Yang orang kita jaga hubungan tu, dia akan support kita. Betul, Rus Hoyak. Rus memang tak tipu. Kalau contoh kan, macam kalau customer, kalau you pergi mana-mana beli, kalau you tengok customer service dia, masa cetung nak marah, you know, you akan repeat lah kedai tu. Tak. You tak akan repeat. You tak akan rasa macam, malah beli situ. Tak nak dah beli kat situ. Stress lah dengan customer service dia. Betul tak? Mesti you all cakap gitu. Tapi, kalau dia masa, ada masalah apa ya? Gini, gini. Contoh dia cerita masalah dia. Okay, dia, okay ni guna dah produk ni. Okay, gini, gini. Mesti dia kata, best lah beli situ. Nanti kita pergi beli produk lah situ. Senang lah, tak payah cari lain lah beli situ lah. Ha, gitu je. Dia kena jaga, apa panggil, jaga relationship. Ha, relationship ni kena jaga antara customer.
sebab kita tak tahu customer mari ni dia akan repeat order ke tak, nak beli banyak ke sikit, kita tak tahu. Kita memang tak pernah tahu dan kita tak boleh assume. Oh, mentah-mentah dia pakai gini, dia akan beli sikit. Tak, jangan assume gitu. Customer you kena anggap sama semua. Jadi, bila you anggap sama, bila you lahir semua gitu, insyaAllah you akan repeat order dengan you sendiri. Kadang-kadang dia kata tak, saya beli kerana tak mesra sangat nak beli itu. Hari tu gis tak. Bagus buat tu, you tanya belakang. Gitu je. Communication skill is very important. Gitu. Sangat penting lah untuk si awak menjaga hubungan dengan customer. Memang rasa dekat sangat dengan Circle Najihah, betul. Okay, untuk you, kalau you nak promote, kalau orang tu tanya apa jawab, you jangan fikir, oh you tanya ni, mesti tak beli. Jangan rasa gitu, jawab je soalan dia, tak apa. Mula-mula kita pula, kalau lama-lama dia okay, rasa nak beli bila kita ni baik. Lepas tu bila you guna tu, you Astra tanya WhatsApp dia balik. Dan macam mana, you guna produk tu okay ke? Ada masalah apa-apa ke? Kalau you Astra tanya feedback balik, dia akan rasa macam, oh aku guna produk dia pun nak tahu feedback, okay lah macam tu. So, you have to jaga ni lah, jaga relationship antara customer. Tak kisahlah customer beli satu ke, beli dua ke, beli 10 ke, kena jaga. Even dia beli satu pun, feedback daripada dia tu sangat penting. Sangat penting untuk, kalau feedback dia, contoh dia kata, saya beli satu je, masa contoh kita, dia beli so. Masa kita bertanya, macam mana ya, jangan tanya terus. Tanyalah dalam, cukup 10 minit lagi sejam. Ya Allah, madam, saya tak sedar, saya dah bila bercakap madam, saya. Dia tengok tu madam kata 10 minit lagi sejam, kata dah, terus ni tak boleh, dah main kamera. Suka bercerita. Aduh, tambah-tambah Rus dapat pula yang suka bertanya. Yang setiap-setiap bagi support ni, ramah dalam ni, komen-komen. Rus jadilah tak pun disuka cik saya. Ha, gitulah noyaknya. Jadi kena jaga relationship dengan customer ni. Walaupun you beli so, kalau you beli hari ni, you all jangan tanya tunggu esok. Ha, contoh kalau bagi post, you baru tanya, dah sampai ke produk kita, kita dah post tu, gitu. You kena update ke dia, you jangan buat senyap. Orang kita trust ke kita. Bila kita dia dah ni, dia kata, kita kena update ke dia. Selagi barang itu tak sampai ke dia, kita kena update ke dia. Kalau barang itu sampai, kita kena update ke dia. Bila dah sampai, seminggu kemudian kau, you tanya feedback pada dia. You tanya, salam. Okay, ni contoh tips. Assalamualaikum puan, maaf ganggu, sihat ke? Dia kata, kita tak tanya khabar dia dulu, jangan tajuk macam mana feedback, jangan tanya gitu, tanya khabar dia dulu. Waalaikumsalam, mesti kita tanya, ni siapa eh? Dia kata gitu, ni saya yang jual produk Najihah hari tu, yang puan beli minyak aromaterapi tu. Ya, okay, saya nak tanya lah, macam mana ya feedback daripada penggunaan tu, okay ke daripada segi, ada masalah ke daripada segi apa-apa? Puan ada, puan beli sebab sakit kepala kan? Contoh dia kata dia sakit kepala yang beli tu kan? Ha betul. Macam mana? Okey ke? Bolehkan rasa sakit kepala tak puan? Lepas dia kata, okey, gini. Okey. Bila you all dah tanya feedback gitu, lama-lama dia akan rasa macam, oh bagusnya. Sedap. Sukalah pilih dengan you ni. Bagus tadi pertanya feedback. Kita kena buat line pada line. Kita jangan sama dengan produk lain. Okey, kalau orang lain tak tanya feedback tak apa. Kita tanya sebab apa kita tahu feedback pada dia. Feedback ni, ibarat kita menjaga dia lah. Ha, gitulah. Gitu je customer. Customer mudah je nak ambil hati dia. You jangan ada telefon hari-hari. Telefon sekadar nak tahu feedback. Lama-lama you akan repeat order, insyaAllah. Mana tahu lepas pada you telefon, you persif nombor telefon. Tu lah nak ambil peluang. Ha, gitu. Balik mendengar Cik Rus kecek. Tu lah kata, Cik Rus ni buat apalah. Ha, berhidup. Oh, kecek. Galik. Memang galik sungguh lah. Tertama kalau ke Amy, kau siapa ni ada komen ni. Ha. Lagilah galik ni kecek. Tak seperti. Terbaik Cik Rus, terima kasih. Petang ni Cik Ida rasanya yang akan live petang ni, kita dengar pula Cik Ida kecek. Dia nak kecek pasal gapo. Ha, dia nak kecek pasal gapo petang ni. Jadi hok mana tak daftar lagi? Oh, kali ke berapa dulu tak tahu duit pasal pendaftaran. Hok mana? Terbaik Cik Rus hari ni. Hok mana tu buat pendaftaran lagi tu? Sila buat pendaftaran segeralah. Si awak jangan fikir kalau tak janganlah fikir macam join ni membazir duit ke apa je. Si awak jangan fikir gitu. Si awak fikir kalau join ni boleh menambahkan lagi ilmu si awak, boleh menambahkan lagi perkenalan si awak. Gitu. Hok mana pernah jumpa Najihah Corp, pernah jumpa madam tu? Pengilah boleh jumpa. You have to grab the chance. Gitu. Peluang takkan datang dua kali. Gitu kata. Kita panggil berkenalan sambil
Berapa tuh? Berkenan dah sambil bercuti. Ha, gitu. Okay, Rus rasa cukup dah setakat ni. Rus buat live. Jadi, terima kasih yang sudi support Rus daripada awal sampai akhir. Terima kasih juga petang ni kita bersama Cik Ida pula buat live petang ni. Rus, Cik Wawa. Cik Wawa petang ni. Rus pun kena tekuk lah, kena minai. Terima kasih semua. Setiap ibu perlukan Najihah. Bye-bye. Assalamualaikum.